Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini cikgu ingin berkongsi tips menjawab soalan kebat iaitu analisis jawapan wajib bagi soalan kebat tajuk dasar luar Malaysia siri kedua iaitu siri yang terakhir. Baiklah sebelum cikgu nak mengajar, cikgu nak minta semua guru dan pelajar-pelajar untuk subscribe video cikgu ni agar cikgu boleh menambah lagi tajuk-tajuk yang lain. Sebelum ni cikgu dah mengajar ada dua jawapan yang wajib iaitu kedaulatan negara terjamin dengan ekonomi negara meningkat. Okey kita ulang kaji sekali lagi. Untuk kedaulatan negara terjamin ni yang penting ingat perkataan tidak. Ingat tak macam mana kedaulatan negara boleh terjamin melalui tidak iaitu tidak campur tangan, tidak diganggu. Jadi kita lihat satu persatu. Isinya kedaulatan negara terjamin, huraiannya melalui dasar tidak campur tangan. Contohnya bila disebut tidak campur tangan, contohnya dasar berkecuali. Huraian lanjutannya, hal ini agak urusan negara tidak diganggu kesannya politik negara menjadi stabil. Okey, pada kali ini cikgu ingin mengajak Sedikit tambahan, iaitu tentang cara nak menjalin hubungan baik dengan negara lain Yang ni tentang cara no? Cara kita nak menjalin hubungan baik dengan negara lain Isi dia sama saja, cuma tambah sikit nilai murni Iaitu menghormati Menghormati kedaulatan negara lain Bila kita hormat ke orang, orang akan nak buat baik dengan kita tak? Kita mudah tak nak menjalin hubungan baik dengan negara luar Bila kita menghormati mereka Ya, sangat mudah Okey dah isinya menghormati kedaulatan negara lain huraiannya melalui dasar tidak campur tangan sama aja contohnya dasar apa dasar berkecuali huraian lanjutannya hari ini agar urusan negara lain tidak diganggu kesannya politik negara menjadi stabil bila kita hormat ke orang muda dah, kita nak jalin hubungan dengan orang tu ya sangat mudah jadi isinya adalah menghormati kedaulatan negara lain huraiannya sama aja iaitu Dasar tidak campur tangan. Contohnya, bila tidak campur tangan, contohnya dasar apa? Dasar berkecuali. Orang lain jutanya ini agak urusan negara lain tidak diganggu. Kesannya politik negara menjadi stabil. Ingat noh, bila kita hormat ke orang, jadi kita mudah untuk menjalin hubungan dengan orang yang kita hormat tu. Tapi kalau kita marah dia, kita kata dia macam-macam mudah dah kita nak jadi hubungan dengan dia dah sangat susah jadi macam mana nak jadi hubungan dengan seseorang tu melalui cara menghormati dia jadi kalau dengan negara sama juga menghormati kedaulatan negara lain okey isi kedua yang wajib ingat adalah ekonomi negara meningkat tengok isinya ekonomi negara meningkat melalui perjanjian perdagangan dua hala. Bila ada sebut dua hala, contohnya Malaysia menjalin hubungan dengan Jepun. Jadi huraian, huraian lanjutannya, hari ini agar Jepun dapat membawa masuk syarikat pelaburan seperti Toyota dan Honda. Last sekali kesannya membuka peluang pekerjaan kepada rakyat. Ya, Cikgu mengharapkan para pelajar dapat menghapat juga isi yang kedua ni. Selain kedaulatan negara terjamin, yang kedua yang wajib apa adalah ekonomi negara meningkat. Macam mana ekonomi negara boleh meningkat melalui perjanjian perdagangan dua hala. Bila disebut dua hala, contohnya Malaysia dengan Jepun. Bila Malaysia jalin hubungan dengan Jepun, jadi Jepun dapat membawa masuk syarikat pelaburan seperti Toyota dan Honda. Kesannya membuka peluang pekerjaan kepada rakyat Malaysia. Dan ini tentang manfaat ataupun faedah. Sekarang ni cikgu nak tunjuk kaedah yang terakhir iaitu cara nak jalin hubungan baik dengan negara lain. Sama juga isi yang kedua. Kalau isi yang pertama tadi apa? Menghormati kedaulatan negara lain. Isi yang kedua adalah membantu meningkatkan ekonomi negara lain. Ya, bila kita bantu orang, kita mudah dah nak jalin hubungan baik dengan orang tu, ya sangat mudah. Tapi kalau kita marah dia, kita sepak dah boleh tak kita nak jalin hubungan baik dengan dia? Dah, tak boleh langsung. Jadi kalau kita membantu, automatik mudahlah kita nak jalin hubungan dengan dia. Jadi isi yang kedua membantu meningkatkan ekonomi. Isinya membantu meningkatkan ekonomi, huraiannya melalui perjanjian perdagangan dua hala. Contohnya, Malaysia menjalinkan hubungan dengan Jepun sama aja. Huraian lanjutannya, hari ini agak Jepun dapat membawa masuk syarikat pelaburan seperti Toyota dan Honda. Kesannya membuka peluang pekerjaan kepada rakyat dan menambah pendapatan negara. Ya pendapatan negara Jepun pun bertambah, pendapatan negara Malaysia pun bertambah. Ingat nah, bila kita membantu meningkatkan ekonomi negara orang, macam mana kita nak membantu? Melalui perjanjian perdagangan dua hala. Bila kita buat perjanjian perdagangan automatik akan sentiasa berlaku kegiatan perdagangan antara dua negara. Contohnya Malaysia jadi hubungan dengan siapa? Dengan Jepun. Jadi Jepun dapat buat apa? Dapat membawa masuk syarikat pelaburan seperti Toyota dan Honda. Kesannya membuka peluang pekerjaan dan menambah pendapatan negara. Jadi isi dia sama juga macam sebelum ni. Cuma kena tambah nilai murni. Ingat nak, Jalin jadi hubungan baik dengan negara orang kena ada nilai murni. Kalau yang yang dulu yang isi yang pertama yang wajib ingat apa dia? kedaulatan negara terjamin. Jadi kalau nak jalin hubungan baik dengan negara orang lain, kena menghormati kedaulatan negara lain. Isi yang kedua apa? Meningkatkan ekonomi negara. Itu kalau kepentingan dasar luar. Tapi kalau nak menjalinkan hubungan baik dengan negara lain, cara menjalinkan hubungan baik adalah dengan membantu meningkatkan ekonomi. Huraian dia sama. Beza dekat isi sikit lah. Cuma tambah nilai murni. Kalau kedaulatan negara terjamin, cara nak jalin hubungan baik dengan negara orang pula dengan cara menghormati kedaulatan negara lain. Kalau ekonomi negara meningkat, jadi cara nak jalin hubungan baik dengan negara lain adalah membantu meningkatkan ekonomi negara. Okey, kita lihat penerangan. Digunakan bagi soalan yang memerlukan jawapan tentang satu cara atau langkah atau cadangan menjalin hubungan dengan negara lain. Kedua, cara atau langkah atau cadangan berbaik dengan negara lain. Ketiga, cara atau langkah atau cadangan mengelak perang atau konflik ataupun cabaran. Okey, kita lihat contoh soalan. Soalan dia tanya cadangkan langkah-langkah bagi mengeratkan hubungan dengan negara lain. Ya, apakah nak soalan langkah-langkah mengeratkan hubungan. Ada apa cara nak mengeratkan hubungan dengan negara lain? Ada dua cara. Yang pertama, menghormati kedaulatan negara lain. Yang kedua, membantu meningkatkan ekonomi. Okey, kita tengok. Cara nak jawab soalan AC seperti biasa wajib dia pembuka. Jadi jadi ambil balik pembuka soalan. Langkah-langkah bagi mengeratkan hubungan dengan negara luar ialah menghormati kedaulatan negara lain melalui dasar tidak campur tangan. Menghormati kedaulatan negara lain tu satu markah. Melalui dasar tidak campur tangan tu satu markah titik lepas titik bila disebut tidak campur tangan contohnya Malaysia mengamalkan dasar berkecuali Contoh tu satu markah ada tiga markah. Huraian lanjutannya hari ini agak urusan negara lain tidak diganggu. Ya, huraian lanjutan empat markah adalah sekali kesannya politik negara menjadi stabil. Ya, dah lima markah untuk isi yang pertama. Macam mana nak memulakan isi yang kedua menggunakan nombor. Jadi langkah kedua ialah membantu meningkatkan ekonomi negara melalui perjanjian perdagangan dua hala ya membantu meningkatkan ekonomi negara satu markah melalui perjanjian perdagangan dua hala satu markah lagi untuk uraian bila disebut perjanjian perdagangan dua hala contohnya Malaysia menjalin hubungan dengan Jepun contoh satu markah lagi dah tiga uraian lanjutannya ini agar Jepun dapat membawa masuk syarikat pelaburan seperti Toyota dan Honda ya uraian lanjutannya Jepun dapat membawa masuk syarikat pelaburan satu markah lagi empat seperti Toyota dan Honda, satu markah lagi, lima markah. Last sekali kesannya membuka peluang pekerjaan kepada rakyat dan menambah pendapatan negara. Ada dua kesan di situ, menambah Membuka peluang pekerjaan kepada rakyat, satu lagi markah. Dan menambah pendapatan negara, satu lagi markah. Jadi untuk isi yang kedua semua sekali ada apa markah? Isinya membantu meningkatkan ekonomi. Uraiannya perjanjian perdagangan dua hala. Contohnya Malaysia, Jepun. Jadi huraian lanjutannya Jepun dapat membawa masuk syarikat pelaburan. Contohnya Toyota dan Honda. Kesannya membuka peluang pekerjaan dan menambah pendapatan negara. Jadi ada tujuh markah untuk isi yang kedua sahaja. Jadi tujuh tambah lima akan dapat berapa markah? Dua belah markah semua sekali. Hanya perlu ingat dua isi ni sahaja. Dah sangat cukup untuk mendapatkan lapan markah penuh. Sebab apa lapan markah penuh? Sebab soalan isi ni. Soalan AC, kebab markah paling tinggi adalah 8 markah sahaja. Kalau soalan struktur kebab markah paling tinggi 4 markah sahaja. Jadi sangat layak untuk dapat markah penuh hanya perlu ingat dua isi sahaja. Yaitu yang pertama, menghormati kedaulatan negara lain, yang kedua membantu meningkatkan ekonomi negara. Okey, baiklah seterusnya cikgu nak test kit semua pelajar-pelajar cikgu untuk menjawab soalan 1 sampai 5 ni. Tengok boleh tak nak gunakan dua isi tu ya, Ia, Iaitu yang pertama Menghormati kedaulatan negara lain Dan yang kedua Membantu meningkatkan ekonomi Okey cuba Cikgu nak test tengok setiap Pelajar-pelajar cikgu Dalam tempoh 10 saat Cuba tengok boleh ke tak boleh guna dua isi tu Daripada soalan nombor 1 sampai soalan nombor 5. Okey, 10 saat bermula daripada sekarang. Okey, cuba tengok. Boleh ke tak boleh? Bila boleh, Garis dia punya kehendak soalan. Okey, 10 saat bermula sekarang. Okey, baiklah. Sudah tamat 10 saat. Baik kita bincang jawapannya. Tengok noh. Soalan yang pertama dulu. Dia tanya, "Pada pendapat anda, bagaimanakah negara kita dapat menjamin hubungan luar yang baik dengan negara jiran?" Jadi, boleh tak guna dua isi tu iaitu menghormati kedaulatan negara lain dan membantu meningkatkan ekonomi? Boleh, pasti boleh, pasti apa boleh. Tengok, yang pertama dia tanya bagaimanakah, bagaimanakah merujuk pada cara. Yang kedua, menjamin hubungan luar yang baik dengan negara jiran. Ya, cara menjamin hubungan luar yang baik dengan negara jiran yang pertama, menghormati kedaulatan negara jiran. Ya, bila kita hormat kat dia, kita boleh jalin hubungan baik dengan dia tak? Ya, boleh. Yang kedua, membantu meningkatkan ekonomi negara jiran. Ya, bila kita membantu meningkatkan ekonomi dia, kita boleh jalin hubungan baik tak? Ya, sangat boleh. Okey, tengok soalan nombor dua. Boleh tak guna dua isi tu? Boleh yang pertama Tengok apa kehendak soalan Soalan dia tanya cabaran masa depan ditangani dengan baik Ya Macam mana kita nak tangani cara masa depan dengan baik Yang pertama dengan cara menghormati kedaulatan negara lain Bila kita hormat kedaulatan negara lain bermaksud kita dapat tangani tak Segala masalah ataupun segala cabaran dengan baik Ya Sangat boleh menangani segala cabaran. Sebab bila kita hormatkan dia, dia tak kacau kita dan kita pun tak kacau dia. Jadi dia boleh menangani segala cabaran dalam negara dia dengan sangat baik dan sangat mudah. walau tak kena kacau. Dan yang kedua, membantu meningkatkan ekonomi. Bila ekonomi negara meningkat, ekonomi negara jiran pun meningkat, automatik segala cabaran semua dapat ditangani. Okey, tengok soalan nombor tiga. Boleh ke tak boleh guna dua isi itu? Okey, soalan nombor tiga pun boleh. Tengok kehendak soalan. Kenapa boleh? Yang pertama, dia tanya cadangan. Cadangan menjadikan dasar luar Malaysia terus kukuh dan dinamik. Macam mana nak jadikan dasar luar Malaysia terus kukuh dan dinamik? Dengan cara menghormati kedaulatan negara lain. Ya, bila kita hormat kat dia, dia pun hormat kat kita. Jadi, dasar luar Malaysia lebih kukuh dan dinamik. Cara yang kedua, dengan membantu meningkatkan ekonomi negara. Ya, bila ekonomi negara kita meningkat, ekonomi negara jiran-jiran kita pun meningkat automatik. Dasar dalam Malaysia menjadi terus kukuh dan dinamik. Ya, ekonomi itu penting. Kenapa penting? Sebab dia adalah keuangan. Bila ada duit, semua benda boleh buat. Jadi, automatik dasar dalam Malaysia akan jadi sangat kukuh dan dinamik. Okey, soalan nombor empat. Boleh guna dua isi tersebut kerana apa? Kerana yang pertama, dia tanya bagaimanakah? Bagaimanakah merujuk pada cara? Cara mengelakkan hubungan luar Malaysia menjadi terjejas. Cara nak elakkan hubungan luar Malaysia terjejas. Cara yang pertama nak elak hubungan terjejas dengan cara menghormati kedaulatan negara lain. Yang kedua, membantu meningkatkan ekonomi. Ya, bila kita membantu dia hubungan hubungan luar negara hubungan kita dengan negara dia akan terjejas tak? Tak. Bila kita hormat kat dia, hubungan kita dengan negara dia akan terjejas tak? Tidak. Okey, soalan nombor lima boleh guna dua isi tersebut kerana apa kerana dia tanya cara untuk mengelakkan berlakunya konflik nak elak berlakunya konflik yang pertama dengan cara menghormati kedaulatan negara dia bila kita hormat kedaulatan negara dia Automatik akan berlaku konflik tak? Tidak. Yang kedua, membantu meningkatkan ekonomi negara lain. Bila kita membantu dia, akan wujudnya konflik dengan negara kita tak? Tak. Bila kita sentiasa membantu, automatik hubungan akan jadi sangat baik dan tidak akan wujud konflik. Okey, jadi cikgu nak uji lima lagi soalan. Okey, lima soalan ni Sagit, tolong bagi tahu kat ke cikgu kenapa boleh menggunakan dua isi tersebut iaitu menghormati kedaulatan negara lain dengan membantu meningkatkan ekonomi. Garis kehendak soalan dah bagi tahu. Kenapa boleh guna dua isi tersebut? Okey, dalam tempoh 10 saat, cuba jawab bermula daripada sekarang. Okey, masa dah tamat. Baiklah kita bincang jawapannya. Tengok soalan nombor 6. Soalan nombor 6, kenapa boleh menggunakan dua isi tadi iaitu menghormati kedaulatan negara lain dengan membantu meningkatkan ekonomi? Boleh kerana dia tanya usaha anda untuk mengekalkan hubungan baik dengan negara luar. Ya, nak mengekalkan hubungan baik dengan negara luar, yang pertama, kita kena menghormati kedaulatan negara dia. Dan yang kedua, kita kena membantu meningkatkan ekonomi negaranya. Bila kita membantu dia, automatik kita dapat mengekalkan hubungan baik tak? Ya, dapat. Bila kita hormat kat dia, kita dapat mengekalkan hubungan baik tak? Ya, dapat. Pandainya. Okey, soalan nombor tujuh pun, boleh juga guna dua isi tersebut kerana apa? Yang pertama, dia tanya bagaimanakah? Bagaimanakah merujuk pada cara? Yang kedua, cara mengukuhkan lagi hubungan dengan negara luar ya cara nak mengukuhkan lagi hubungan dengan negara luar yang pertama menggunakan cara menghormati kedaulatan negara lain bila kita hormat kedaulatan negara dia lagi jadi hubungan kita makin kukuh tak ya makin kukuh cara yang kedua membantu meningkatkan ekonomi ya bila kita bantu dia automatik hubungan kita dengan dia akan lagi kukuh okey tengok soalan nombor 8 kenapa boleh menggunakan dua isi tersebut dia tanya usaha mengukuhkan hubungan Malaysia dengan negara luar. Ya. Sama juga dengan soalan nombor tujuh tadi. Boleh tak guna dua isi tersebut? Boleh. Yang pertama, boleh tak kita hormat dia? Hormat kedaulatan negara lain. Bila kita hormat, akan kukuh lagi tak hubungan dengan negara luar? Ya, lagi kukuh. Yang kedua, nak kukuhkan lagi hubungan dengan cara membantu meningkatkan ekonomi. Okey, tengok nombor sembilan. Kenapa boleh guna dua isi tersebut? kerana ditanya langkah-langkah untuk mengeratkan hubungan dengan negara luar ya nak mengeratkan hubungan dengan negara luar kena hormati kedaulatan negara dia dengan membantu meningkatkan ekonomi dan soalan yang nombor 10 ditanya bagaimanakah semangat setia kawan dapat diperkukuhkan. Nak mengukuhkan semangat setia kawan yang pertama kena menghormati kedaulatan negara lain dan yang kedua membantu meningkatkan ekonomi. Bila kita hormati kedaulatan negara dia semangat setia kawan makin kukuh tak? Ya makin kukuh. Dan bila kita membantu meningkatkan ekonomi dia, semangat setia kawan kita dengan dia makin kukuh tak? Ya semakin kukuh. Okey, hanya sekadar itu sahaja. Cikgu nak ulang kaji balik para pelajar cikgu minta tolong ingat balik dua isi penting yang wajib untuk tajuk dasar luar bagi soalan kebat. Yang pertama isi yang wajib apa dia? Kedaulatan negara terjamin. Yang kedua, ekonomi negara meningkat. Macam mana kedaulatan negara terjamin boleh? Melalui dasar tidak campur tangan. Contohnya dasar berkecuali hari ini agar urusan negara tidak diganggu kesannya politik negara menjadi stabil. Itu kalau kepentingan dasar luar. Kalau cara nak menjalinkan hubungan baik dengan negara lain adalah Menghormati kedaulatan negara lain Sama juga warayanya Menghormati kedaulatan negara lain Melalui dasar tidak campur tangan Contohnya dasar berkecuali Yang ini agar urusan negara tidak diganggu Kesannya politik negara menjadi stabil Isi yang kedua yang wajib apa dia? meningkatkan ekonomi negara. Macam mana ekonomi negara boleh meningkat? Melalui perjanjian perdagangan dua hala. Contohnya Malaysia menjalin hubungan dengan Jepun. Hari ini agar Jepun dapat membawa masuk syarikat pelaburan seperti Toyota dan Honda. Kesannya membuka peluang pekerjaan dan meningkatkan pendapatan negara. Ya, Yang tu kalau kepentingan dasar luar. Kalau cara nak menjalinkan hubungan baik dengan negara lain adalah membantu meningkatkan ekonomi. Huraiannya sama saja iaitu membantu meningkatkan ekonomi melalui perjanjian perdagangan dua hala. Contohnya Malaysia menjalinkan hubungan dengan Jepun. Hari ini agar Jepun dapat membawa masuk syarikat pelaburan seperti Toyota dan Honda. Kesannya membuka peluang pekerjaan kepada rakyat dan menambah pendapatan negara. Okey hanya sekadar itu sahaja daripada cikgu. Saya sekali juga nak menyampaikan satu berita gebar, berita yang sangat ditunggu-tunggukan dan sangat baik iaitu tawaran hebat untuk semua pelajar yang ambil SPM pagi tahun 2020 ni iaitu tawaran, tawaran untuk mudah belajar atau tajuk sport di rumah. Tawaran ni cikgu nak berkongsi semua tajuk-tajuk sport cikgu dalam YouTube ni berserta dia punya nota-nota yang ada dalam YouTube ni secara soft copy. Pelajar boleh balik print dekat rumah, boleh belajar Nota-nota yang dah di tu sambil merujuk pada tajuk-tajuk yang di-spot. Semua tajuk-tajuk spot cikgu akan bagi semua nota kepada semua pelajar. Jadi siapa yang, ber ber yang berminat boleh isi Google Form yang tulisan biru tu pada harga RM20 sahaja. Semua nota. Nota tajuk spot 3-4 dan semua nota tajuk spot 3-5 pada harga RM20 sahaja. Siapa yang berminat boleh isi Google Form tersebut. Segala nombor akaun ada dalam Google Form tersebut. Okey, cikgu hanya sekadar itu saja daripada cikgu. Kita jumpa lagi dalam kelas sejarah seterusnya. Sekian wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.